dapat kita menyambung pengajian dalam kitab Fathul Qarib pada malam yang bahagia ini. Dan buat masa ini kita sedang menghadapi masalah teknikal ya di masjid kita, wifi. Cuma saya harapkan insya-Allah dia tidak menjejaskan pengajian pada hari ini. Dan mungkin pada hari ini mungkin ini saya ringkaskan pengajian. Kita lihat ini bagaimana insya-Allah. Jadi insya-Allah kita akan masuk kepada kitab yang mana kita pada kali yang lepas kita telah habis membicarakan berkenaan dengan iaitu bab ini susuannya. Jadi insya-Allah pada hari ini kita akan membicarakan berkenaan yang ini dengan bab iaitu nafaqah. Maka penulis membagikan bab ini nafaqah ini kepada beberapa ini bahagian. Minta maaf ya, saya buka lainnya. Penulis ini membagikan ini bab nafaqah ini kepada 3 bahagian. Yang mana pertama sekali beliau akan membicarakan tentang nafaqah bagi ibu bapa ke atas dan juga nafaqah ibu bapa kepada anak ke bawah. Maka beliau memulakan dengan membicarakan yang ini tentang perkara ini. Perkara yang kedua adalah beliau akan membicarakan berkenaan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala. Beliau akan membicarakan ini berkenaan dengan nafaqah bagi hamba sahaya dan juga isteri. Okey, kita lihat di sini ya, ini kitabnya. Maka penulis ini mengatakan faslun fi ahkami nafaqatil aqarib. Jadi beliau membicarakan ini tentang nafaqah al-aqarib. Yang dimaksudkan dengan aqarib adalah saudara kita yang rapat. Saudara kita ini yang rapat ini dalam segi ini bahasa. Nanti kita akan tahu siapa yang beliau maksudkan. Beliau mengatakan wa fi ba'd nusakhil matni ta'khiru hadzal fasli 'anil ladhi ba'dahu. Yani ada perbezaan dalam manuskrip yang mana beliau mengatakan manuskrip yang lain mereka menyebut ini bab ini pada selepas bab yang datang selepasnya. Jadi ada perbezaan ini berkenaan dengan sama ada bab ini datang selepas bab susuan ataupun yang ini ia datang yang ini selepas yakni bab yang selepas ini bab ini yang nafaqah ini. Wa nafaqatu ma'khuzatun minal infaq. Jadi dalam segi bahasa ini dia mengatakan perkataan nafaqah ini asalnya daripada perkataan infaq, dan perkataan infaq ini maksudnya mengeluarkan sesuatu. Ya, infaq ini maksudnya mengeluarkan sesuatu, dan biasanya ia bermaksud ini mengeluarkan sesuatu dalam kebaikan. Kita tidak menggunakan perkataan infaq yakni dalam benda-benda yakni yang buruk, yakni misalan infaq ini untuk menzalimi ini orang dan sebagainya. Maka dalam bahasa Arab ini bila kita mengatakan infaq ini maksudnya dia adalah infaq ini dalam benda-benda yang baik. Wala yusta'malu illa fil khair, ini penulis mengatakan yakni dia tidak digunakan melainkan dalam kebaikan. Selepas itu beliau mengatakan walin nafaqati asbabun thalathah. Ini adalah perkara yang penting ya. Jadi saya lihat kitab-kitab seperti ini, masya-Allah, ini dia merumuskan benda ini supaya kita mudah ini memahami. Zaman yang kita tinggal hari ini, ramai orang menanyakan tentang nafaqah. Apakah nafaqah yang diwajibkan atas ibu bapa kepada anak, anak kepada ibu bapa? Apakah nafaqah yakni suami ini kepada isteri dan sebagainya. Maka beliau memecahkan bab ini dengan mengatakan sebab wajibnya ini nafaqah ada 3 perkara. Yang pertama sekali al-qarabah, yakni keluarga, ikatan yakni keluarga. Kedua, milkul yamin, apabila kita memiliki hamba sahaya. Yang ketiga adalah az-zawjiyah, yakni nafaqah yakni kepada isteri-isteri. Wa dzakara al-musannifu as-sabab al-awwal fi qawlihi wan nafaqatul amudain. Dan selepas itu yakni beliau menyebut bahagian ini yang pertama, iaitu nafaqah al-amudain. Siapakah ini yang dimaksudkan dengan amudain? Mungkin saya terangkan dulu apa yang dimaksud dengan perkataan amud ini. Perkataan amudain asal daripada perkataan amud. Amud ini dalam bahasa Arab ini maksudnya tiang. Amud adalah tiang. Dan biasanya tiang ini dia adalah sesuatu yang menguatkan fondasi.
Jadi bila kita membicarakan tentang keluarga, keluarga ini ada dia punya fondasi. Apakah fondasi yang bagi keluarga? Dia mengatakan ada dua fondasi. Pertama sekali adalah al-usul, yang kedua adalah furu'. Kedua yang ini adalah usul. Yang pertama adalah usul, yang kedua adalah furu'. Usul ini maksudnya ibu bapa kita dan ibu bapa kepada ibu bapa kita. Ini adalah kita mengatakan usul. Selepas itu kita ada furu', iaitu anak-anak dan anak-anak kepada anak-anak. Maka ini dua perkara ini dia merupakan tiang ini bagi sesuatu ini keluarga. Seolah-olah ini keluarga itu didirikan atas dua tiang. Ini adalah metaphorical dalam segi makna. Maka beliau mengatakan wa nafaqatul amudaini minal ahli wajibatun lil walidina wal mauludin. Jadi kita ada aspek ini kewajipan daripada usul kepada furu' dan furu' kepada usul. Apakah ini kewajipan bagi ibu bapa sebagai misal untuk mengeluarkan nafkah bagi anak-anak, dan apakah kewajipan anak-anak untuk memberikan nafkah ini kepada yakni ibu bapa. Dan beliau mengatakan ai zukuran kanu au inasan, tidak ada beza sama ada mereka lelaki ataupun wanita. Yang ini berkenaan dengan usul dengan furu'. Ittafaqu fid dini aw ikhtalafu fi, sama ada mereka sama agama ataupun berbeza agama. Yakni ada orang misalan ibu bapa ni bukan Islam. Ibu bapa ni bukan Islam, dia masuk ke dalam agama Islam sebagai misal. Maka ini tidak ada perbezaan. Kita tetap mengatakan diwajibkan dia membayar nafkah kepada dia memberikan nafkah kepada ibu bapa ni, walaupun ibu bapa ni berbeza agama dengannya. Begitu juga yang ini dengan ibu bapa yang bukan Islam terhadap anak mereka yang Islam. Jadi walaupun mereka berbeza yang ini agama, wajibatun ala auladihim, maka diwajibkan mereka memberikan yang ini kepada diwajibkan atas ini anak-anak, dan begitu juga diwajibkan ini atas ibu bapa. Seterusnya beliau mengatakan fa ammal walidun, adapun yakni ibu bapa, al walidun yakni ibu bapa, wa in alaw, ini ke atas, yakni ibu bapa termasuk yakni datuk dan nenek, fatajibu nafaqatuhum bi syartain, maka diwajibkan kita memberikan yakni nafkah yakni kepada mereka dengan yakni dua syarat. Dua syarat. Dan ini adalah yakni nafkah ke atas anak-anak. Ke atas ini anak-anak yakni kepada yakni ibu bapa. Jadi beliau mengatakan ada dua syarat, yang mana kalau dua syarat ini wujud, maka diwajibkan atas anak-anak untuk memberikan nafkah kepada ibu bapa mereka. Yang pertama sekali adalah al-faqr. Kalau sekiranya mereka dalam keadaan kefakiran, yakni mereka tidak ada pekerjaan sebagai misal, mereka memerlukan wang, mereka memerlukan yakni seseorang ini untuk menjaga mereka. Ini adalah syarat ini yang pertama. Wa huwa adamu qudratihim ala malin aw kasbin, dan iaitu mereka tidak ada kuasa yakni untuk mendapatkan harta ataupun duit ataupun pekerjaan. Selepas itu beliau mengatakan waz-zamanah, iaitu kefakiran dan zamanah. Zamanah yang ini maksudnya penyakit ataupun mereka sakit, yang sakit itu menghindarkan mereka daripada bekerja. Yakni misalan satu orang paralyzed, ini misalan, ini zamanah. Kita mengatakan rajulun zamin. Zamin yang ini maksudnya dia ada sakit yang menghindarkannya daripada melakukan pekerjaan. Awil faqru wal junun, ataupun kefakiran dengan gila. Jadi sama ada kefakiran dengan keadaan yang mana dia tidak boleh bekerja disebabkan dia sakit, ataupun kita ringkaskan mengatakan ini ia penyakit, kefakiran dan penyakit, ataupun kefakiran dan gila. Jadi misalan kalau ibu bapa misalan dah tua, dalam keadaan yang mana mereka tidak boleh bekerja, ataupun mereka dalam keadaan yang mana sakit, mereka tidak boleh keluar bekerja, dan mereka tidak ada wang, mereka miskin, tidak ada harta misalan simpanan, maka diwajibkan atas anak-anak untuk memberikan nafkah kepada ibu bapa mereka yang sedemikian. Ataupun mereka miskin dan lepas itu mereka gila, maka diwajibkan untuk memberikan nafkah kepada mereka. Waz-zamanatu, penulis ini mengatakan waz-zamanatu hiya masdaru zamina rajulu zamanatan idza hasala lahu afatun. Dia syarahkan ini perkataan zamanah,
yakni zamana ini dia mengatakan dia adalah masdar ini daripada perkataan zamina fi'il madhi, zamina rajulu zamanatan, yakni apabila yakni dia dikena penyakit, ya, hasalalahu afatun, maka al-Imam Bajuri misalnya dalam hasyiah dia mengatakan yakni penyakit yang menghindarkannya daripada bekerja. Jadi mungkin antum boleh tulis ini kalau kita lihat dalam hasyiah al-Imam Bajuri, yakni dia mengatakan wahiyal afatul lati tamna'u minal kasbi, yang mana dia tidak dapat ini bekerja disebabkan sakit. Jadi apa jenis sakit ini? Banyak jenis ini sakit yang menghindarkan seorang itu daripada bekerja. Satu orang ini paralyzed, na'udzubillah min zalik, ataupun ini bedridden ini misalan, ataupun terkena yang ini penyakit yang menyebabkannya hilang ini sebahagian anggota badan dan sebagainya. Maka ini semua zamanah. Ini adalah jenis ini penyakit yang menghindarkan seorang itu daripada pekerjaan. Fa in qadiru ala malin aw kasbin lam tajib nafaqatuhum. Tapi kalau sekiranya mereka ada wang, ini misalnya ada ibu bapa kaya, misalnya ibu bapa yang ini misalnya ini masya-Allah yang ini dah pincin dengan duit pincin misalnya, lepas itu memiliki banyak harta yang ini misalnya, lepas itu mengambil sewa daripada harta dan sebagainya. Dalam keadaan seperti ini maka tidak diwajibkan atas anak-anak untuk memberikan nafkah kepada mereka, sebab ini mereka bukan dalam keadaan memerlukan. Jadi di sini penulis ini mengajarkan kepada kita yakni apakah hadnya. Walaupun tidak ada salah kalau anak-anak tetap nak memberikan nafkah. Ada sebahagian anak-anak mereka nak mendapatkan barakah memberikan nafkah kepada ibu bapa walaupun ibu bapa mereka kaya misalan, maka itu perkara yang lain. Di sini penulis ini mengatakan had ini minimum. Maksudnya kalau berlaku ini masalah, bagaimana kita nak mengetahui apakah hadnya yang mana diwajibkan bagi anak-anak untuk memberikan nafkah kepada ibu bapa mereka. Maka dia penulis ini membentangkan syarat-syarat ini. Jadi dia mengatakan fa in qadiru, kalau mereka ada kuasa untuk bekerja ataupun ada wang ma ala malin aw kasbin lam tajib nafaqatuhum, tidak diwajibkan memberikan nafkah yang ini kepada mereka. Selepas itu beliau membicarakan ini tentang yang kedua, jenis ini yang kedua, iaitu nafkah ibu bapa pula ini kepada anak-anak. Jadi tadi kita mengatakan nafkah anak-anak kepada ibu bapa. Jadi syaratnya adalah yakni pertama sekali adalah kefakiran. Kedua sama ada gila ataupun zamanah, seperti mana kita mengatakan. Jadi syarat yang pertama adalah kefakiran. Syarat ini yang kedua adalah sama ada dia sakit ataupun gila. Jadi pertama sekali adalah kefakiran, tidak ada wang. Yang kedua tidak mampu ini untuk ini bekerja disebabkan ini penyakit ataupun disebabkan gila. Maka diwajibkan atas anak-anak untuk memberikan nafkah kepada ibu bapa mereka dalam keadaan sedemikian. Selepas itu ini beliau mengatakan wa ammal mauludun wa in safalu, ada pun yakni nafkah kepada mauludun, yakni anak-anak dan juga yakni ke bawah, dia mengatakan wa in safalu, yakni cucu dan cicit. Fatajibu nafaqatuhum 'alal walidaini, maka diwajibkan atas kedua ibu bapa untuk memberikan nafkah kepada mereka dengan bisalasati syara'id, dengan 3 syarat. Jadi tadi kita bicarakan 2 syarat, sekarang ini kita ada 3 syarat. Yang pertama yang ini dia mengatakan ahaduha al-faqru was-sirahu. Jadi yang pertama adalah kefakiran dan sirah. Sirah ini maksudnya yakni masih kecil, dia belum lagi baligh. Jadi miskin, yang ini tidak ada wang ini pada mereka, dan belum lagi baligh, ini masih kecil. Fal ghaniyul kabir la tajibu nafaqatuhu. Anak yang kaya dan yang dewasa tidak diwajibkan atas ibu bapa memberikan nafkah kepada mereka. Di sini ramai orang yang ini menanyakan soalan ini, yang ini berdasarkan dengan yakni experience saya. Ramai orang menanyakan soalan yang ini, dia mengatakan misalan saya dah bekerja, dia mengatakan, adakah tetap ini diwajibkan bagi ibu bapa saya untuk memberikan kepada saya nafkah? Maka kalau sekiranya satu orang itu sudah bekerja dan dia ada kemampuan atas nafkah atas dirinya dan dia sudah baligh, ini sudah besar, maka dalam keadaan seperti ini tidak diwajibkan atas ibu bapa ni untuk memberikan nafkah ini kepadanya, dan dia juga tidak boleh menuntut yang ibu bapa ni. Tapi kalau sekiranya ibu bapa mahu memberikan, itu adalah daripada keihsanan mereka. Jadi harus kita fahami perkara ini. Jadi Islam tidak menghadkan yang umur yang tertentu. Ada sebahagian negeri yang misalan meletakkan umur had tertentu 21 tahun misalan. Selagi anak itu bawah 21 tahun, yang hatta 16 tahun, 17 tahun, 18 tahun,
apa keadaan sekalipun wajib ini ibu bapa yang ini memberikan ini nafkah ini kepada mereka. Maka Islam tidak menghadkan umur. Islam mengatakan selagi mana dia dewasa dan dia kaya. Kaya di sini maksudnya dia dapat membelanjakan ini daripada hartanya sendiri untuk keperluannya. Maka tidak diwajibkan atas ibu bapa untuk memberikan nafkah kepada mereka. Ini adalah syarat yang pertama. Yang kedua dia mengatakan ataupun awil faqru waz zamana. Sama ada kita mengatakan faqr dengan sirar ataupun faqr dengan zamana. Zamana seperti mana tadi kita mengatakan, iaitu dia tidak ada kemampuan untuk bekerja disebabkan ada sakit. Jadi kalau sekiranya anak misalnya tidak ada wang, miskin, fakir, dan dia juga ada sakit, misalnya dia dah besar, misalnya umur dah 20 tahun, 30 tahun, tapi zamana, bedridden misalnya, ataupun paralyzed, dia tidak boleh bekerja, maka juga kita mengatakan diwajibkan atas ibu bapa untuk memberikan nafkah kepada mereka. Fal ghaniyul qawi la tajibu nafaqatuhu. Manakala seorang yang kaya dan yang kuat, kaya dan mempunyai kekuatan untuk bekerja dan sebagainya, maka tidak diwajibkan nafkah bagi mereka. Jadi saya rasa tidak ada masalah, kita boleh faham insya-Allah. Selepas itu dia mengatakan ataupun al-faqru wal junun, ataupun fakir dan gila. Kalau sekiranya anak itu tidak ada wang, fakir, dan selepas itu terkena pula penyakit gila, maka diwajibkan ibu bapa untuk memberikan nafkah kepadanya. Fal ghaniyul aqilu la tajibu nafaqatuhu. Maka yang kaya, orang kaya dan berakal, tidak diwajibkan nafkah ke atasnya daripada ibu bapanya. Jadi ini adalah daripada syarat-syaratnya. Jadi penulis ini tadi dia mengatakan tiga syarat. Yang pertama sekali adalah kefakiran dan umur muda, belum baligh. Selepas itu kefakiran dan zamanah, seperti mana kita mengatakan. Dan yang ketiga adalah kefakiran dan gila. Jadi kita lihat ketiga-tiga syarat ini ada kefakiran di dalamnya. Cuma bezanya yang kedua tadi. Sama ada kefakiran dengan zamanah, ataupun kefakiran dengan gila, ataupun kefakiran dengan sirar. Dia masih kecil. Maka syarat ini wujud, diwajibkan ibu bapa memberikan nafkah kepada anak-anak mereka. Mungkin ada orang menanyakan bagaimana kalau sekiranya dia masih sekolah lagi. Satu orang budak misalnya 16 tahun, 17 tahun, 18 tahun, 19 tahun, 20 tahun, yang mana mereka masih sekolah dan mereka tidak ada pendapatan. Maka ini termasuk kategori mana? Maka di sini kita mengatakan termasuk kategori fakir. Apabila dia tidak ada pendapatan, ini disebabkan dia memerlukan untuk dia sekolah dan sebagainya, untuk membayar sekolah dan sebagainya, maka dia fakir. Fakir ini maksudnya dia tidak ada pendapatan. Maka dalam keadaan seperti ini, diwajibkan atas ibu bapa untuk memberikan nafkah kepada mereka. Selepas itu penulis mengatakan wa dzakara al-musannifu sabab ats-tsani. Sebab ini yang kedua. Penulis menyebut sebab ini yang kedua. Beliau mengatakan wa nafaqatu raqiqi wal bahaimi wajibatun. Ini adalah berkenaan dengan hamba sahaya dan juga binatang yang dipelihara. Zaman dahulu kita ada hamba sahaya dikenali sebagai raqiq. Maka bagaimana nafkah ini ke atas mereka? Maka beliau mengatakan faman malaka raqiqan 'abdan aw amatan aw mudabbaran aw umma waladin aw bahimatan wajaba alaihi nafaqatuhu. Barang siapa yang memiliki hamba sahaya, sama ada lelaki ataupun perempuan, 'abdan aw amatan, sama ada jenis hamba ini mudabbar ataupun ummu walad. Mudabbar ini maksudnya tuan mengatakan kepadanya, kalau aku mati engkau dibebaskan. Ini adalah mudabbar. Ummu walad dia melakukan persetubuhan dengan hamba sahaya yang perempuan. Selepas itu dia mengandung. Ini hamba itu mengandung. Kalau sekiranya tuan meninggal dunia, maka dia akan dibebaskan. Ini adalah ummu walad, seperti mana kita membicarakan sebelum ini. Ataupun dia memiliki bahima. Bahima ini adalah binatang. Binatang, sama ada kita mengatakan binatang ini ternakan ataupun binatang pelihara. Satu orang yang pelihara kucing misalnya, pelihara ikan, maka diwajibkan dia memberikan nafkah, makan. Kalau tak, mati binatang itu. Wajaba alaihi nafaqatuhu, maka diwajibkan dia memberikan nafkah.
kepada mereka. Jadi nafkah ini bukan saja bagi isteri, tapi kita ada nafkah yang ini bagi anak-anak, nafkah bagi ibu bapa, nafkah bagi hamba sahaya, nafkah bagi binatang. Maka beliau mengatakan fayut'imu raqiqahu min ghalibi quti ahli baladi. Maka wajib dia memberikan kepada hamba sahayanya daripada makanan yang biasa dimakan oleh orang di negeri itu. Jadi misalnya kita di Singapura, misalnya kalau kita ada hamba dan kita wajib memberikan kepadanya makanan yang biasa dimakan orang di sini. Jadi kita di sini yakni kita makan yakni misalnya nasi, yakni dengan lauk dan sebagainya, maka wajib kita memberikan makanan yang biasa dimakan yakni oleh manusia yang berada di tempat itu. Wa min ghalibi udmihim, begitu juga dengan lauk pauk, yakni wajib kita memberikan kepada mereka yang biasa yakni yang dimakan bi qadril kifayah. Tapi berapa banyak kita nak kasih dia makan? Qadril kifayah, yakni sampai kepada tahap ini dia cukup. Yang ini cukup di sini seperti apa? Seperti yang ini dia kenyang misalnya. Kita kasih dia makan pagi, kita kasih dia makan petang, kita kasih dia makan malam, dan itu sudah yang ini mencukupinya sebagai misal. Maka khalas kita mengatakan itu sudah menjadi yang ini kewajipan. Jadi kadarnya adalah kifayah. Nanti kita akan lihat bagi nafkah isteri berbeza ya. Nafkah isteri yang ini bukan kifayah. Nanti kita akan lihat yang ini beza. Manakala nafkah hamba dia mengatakan kifayah. Kifayah maksudnya selagi mana kita memberikan cukup kepadanya, ia sudah mencukupi. Begitu juga dia mengatakan wa yaksuhu min ghalibi kiswatihim, dan memberikan kepadanya pakaian yang biasa dipakai oleh orang yang ini di kawasan itu. Wala yakfi fi kiswati raqiqihi satrul awrati faqat, dan tidak mencukupi yakni kita memberikan mereka pakaian setakat menutup aurat saja. Kalau lelaki kita berikan kepadanya kain saja ini tanpa baju misalnya, ini tidak dibolehkan. Maka wajib ini kita memberikan kepadanya pakaian yang yakni yang yakni mencukupi, yang biasa dipakai yakni oleh orang yakni pada kawasan itu. Wala yukallafuna minal amali ma la yutiqun, dan mereka tidak boleh dibebankan dengan pekerjaan-pekerjaan yang mana mereka tidak mampu. Ini diharamkan. Kita dah hadis Nabi SAW ini berkenaan dengan perkara ini. Jadi dia memberikan misal fa iza sta'mala al-maliku raqiqahu naharan arahahu lailan. Kalau dia ada hamba sahaya yang bekerja baginya pada waktu siang, maka wajib dia memberikan masa malam untuk dia rehat. Tak boleh terus bekerja yang ini 24 jam. Ini diharamkan. Jadi dia mesti ada waktu bekerja, dia mesti ada waktu rehat. Ini adalah daripada keindahan yang ini agama. Keindahan yang ini agama kita. Wa aksuhu. Kalau sekiranya dia bekerja pada waktu malam, yang ini misalnya seperti guard rumah misalnya daripada pencuri, maka pada waktu siang yang ini dia waktu tidurnya. Maka kita tak boleh kacaunya. Kita tak boleh waktu malam pun dia kena kerja, waktu siang pun dia kena kerja. Tidak dibolehkan. Jadi kalau dia bekerja pada waktu siang, malam ini waktu rehatnya. Kalau dia bekerja pada waktu malam, siang ini waktu rehatnya. Wa yurihuhu sayfan waqtal qailulah. Dan pada waktu musim panas, maka dia diberikan masa yakni qailulah. Qailulah ini adalah tidur yakni pada waktu sebahagian yakni waktu pagi. Maka ini diberikan yakni kepadanya kalau sekiranya dalam keadaan panas yakni terik. Maka kita tidak boleh membebankannya yakni dengan perkara-perkara yakni yang dia tidak boleh mampu. Wala yukallifu dabbatahu aidan ma la tutiqu hamlahu, dan juga tidak dibolehkan dia membebankan yakni binatang tunggangannya dengan apa yang ia tidak mampu. Kita ada hadis Nabi SAW ini misalan ada seorang yakni dia meletakkan yakni barang yakni atas untanya dengan berat sekali sehingga unta tersebut yakni dalam keadaan tenat. Maka Nabi SAW ini marah ini orang itu, mengatakan kepadanya yakni surat supaya dia jangan bebankan yakni binatang-binatang ini. Sebab yakni binatang-binatang bernyawa ini mereka juga ada perasaan. Maka Islam ini mengharamkan yakni kita menganiaya binatang-binatang. Maka Islam membicarakan yakni tentang rahmat ini kepada manusia dan rahmat ini kepada binatang. Maka Islam ini meletakkan hukum ahkam ini untuk yakni kita dapat menghidupkan keadilan bagi diri kita dan juga bagi orang yakni di sekitaran kita dan juga di orang mereka-mereka di bawah jagaan kita. Jadi insya-Allah pada hari ini kita berhenti di sini. Minggu depan insya-Allah kita akan masuk nafaqatuz zaujah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita taufik dan hidayah. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.